Hai, Assalamualaikum. Saya Afiza Azmi, personality TV dan juga ibu kepada seorang anak. Dan Fiza dah lost 14 kg selepas Fiza konsum MS Sinarus. Dan secara jujur, Fiza nak kongsi sikit. Sebenarnya Fiza tak berapa percaya tentang produk slimming, produk detox dan sebagainya. Tetapi selepas Fiza bersalin, berat Fiza yang tidak pernah Fiza ada sebelum ni iaitu 68 kg. Jadi kawan Fiza recommend MS Sinarus ni dan akhirnya Fiza cuba. Dan dalam masa 2 bulan saja berat Fiza daripada 68 kg turun kepada 54 kg. Bermakna Fiza dah lost 14 kg dalam masa 2 bulan sahaja. Dan kenapa Fiza masih terus konsum MS Sinarus? Kerana dia mengekalkan tenaga, kerana dia meningkatkan metabolisme badan kita. Dan di samping itu, dia mendetoxkan badan kita apabila kita dah habis makan sebagainya. Dan juga boleh maintainkan berat badan. Fiza dah cuba, anda bila lagi? Korang kena cuba, okey?